masih lagi dalam Meletop dan kali ini saya dah lama dah idam-idamkan saat ini di mana saya boleh jadi guest dan ajak tanya saya soalan. Tapi sebab Nabil tak ada, it's okay. You boleh jadi Nabil sekejap hari ini. I jadi guest, memandangkan saya dapatkan promosikan drama siri Suruh Hati Mr. Pilot yang akan bersiaran selama 4 minggu. Yeah. Banyak 16 episod. Rasa belum interview lagi ni. Every Monday until Thursday, 10 malam, Astro Ria dan Ria HD. Okay, come on, bring it on. Alright, first kali ni Lofa, terima kasih kerana datang di rancangan Meletop nombor 1 di Malaysia. Yeah. Dah lama dah ni. Ya, okey Nolofa, kita nak tanyalah dekat Nolofa sikitlah Nolofa. Tadi dalam gosip tadi. Allah akbar. Nampak... tanya pasal cerita please. Ya, dalam gosip. Dalam cerita lah ni. Dalam gosip tadi, tengok Nolofa ada baca gosip sendiri. Oh, yeah. Betul ke Nolofa bercinta dengan pilot sekarang ni? Betul saya bercinta dengan pilot dalam drama ni. Betul. Eh Allah, loving banyak scene-scene yang macam sweet and cute and very cheeky. Tapi ada orang cakap nampak Nolofa dengan pilot berjalan-jalan di bangsa berdua. Mana? Hello. Wait, hang on. Mana? I daripada balik daripada Mekah sampai ke hari ini non-stop I kerja daripada pagi sampai malam pergi sampai malam. Alah. Tak sempat nak dating pun. Kalau daripada betul. Mekah pun boleh lalu singgah bangsa. Oh my god. Ya Allah. Pilot bawa balik terbang belikan kasut. Ni kasut yang you pesan, Wada. Dan... Ya Allah! This is for you. Eh, betul ke ni? Ini suruh-suruh eh? Tak, I yang nak bawa benda ni. Oh my gosh. Okay, Ijaz, thank you so much. I'll be in my character, okay? Because this is not real. I be my character. Sebab I tinggal kasut yang dekat set tadi. Saya cakap, can you bring the shoes to Meletop? Oh, I'm not coming. Saya cakap, okay, I'm going to change my kasut. Alah, sweetnya! Okay, fine. Okay, tanya. Alright, terima kasih tepukan untuk Mr. Pilot kita, Fatah Man. Alright, kita nak tanya soalan lah. Tadi flight mana tadi? Tadi flight daripada rumah. daripada rumah sampai sini, baru sampai. Tunggu datang ke sini eh. Alright, kita nak tanya Fatah pertama kali bergandengan dengan Lofa. Apa rasanya cerita korang berdua? Tak, dia nervous. First scene dia macam shaking. Korang berdua ni tengah hot ni, orang cakap... Hello, tanya pasal drama eh. Ya, dia drama lah. Dah ada tulis dalam ni, aku nak buat macam mana? Okay, tak ada. You know what? Bagi dia cakap benda-benda yang menarik. Okey, kita nak tanya lah. Masa first scene. Macam mana nak dapatkan keserasian tu dengan Lofa? First scene memang first scene lah. Ya, yeah, first scene dekat studio. First scene, memang sebelum ni kita tak pernah sekali. Tak pernah berlakon sekali dan tak pernah bergandingan sekali. First time kita orang kerja sekali. Yeah. So sebenarnya dengan Nolofa memang tak banyak masalah lah. Tak banyak hal untuk apa dapat chemistry tu tak. Kita nak cerita macam mana first day kita orang like start the conversation. Kejap eh. Kita sebenarnya kalau kita perhatikan kat sini tengok pilot Ijaz ni datang relax cool je. Tapi Nolofa yang lebih. Kenapa Nolofa macam excited? Because dia orang cakap Fatah tak jadi dia datang. That's why I was ready to answer all the questions. Oh, kira frasa tadi. Okey, sebenarnya sepanjang siapa yang mengikut pembaca novel ni, diorang tahu yang cerita yang satu, cerita yang tak klise. Yes. It is very, very sweet. Even novel ni dah ada followers dia tersendiri. Betul. So, bila diadaptasi kan sebenarnya kita orang rasa excited, at the same time rasa sebenarnya nervous juga. Yeah. Sebab expectation untuk drama ni very, sangat very tinggi. High. Very high. Oh, and orang dah lama nak tengok Nolofa berlakon balik kan. Tapi Nolofa kalau berlakon mesti jadi awet pilot. Tunang pilot. Semua pilot-pilot je. Sebab Nolofa sendiri request. Tak berlakon lah. Dengan... You nak cakap I request you lah. Alah. Nanti pilot dah tu kot. Hang on. Okay, itu kalau semalam, before the show started, memang dah trending nombor satu. So, masa tengah show sampai tengah hari-hari ni, masih lagi trending. So, thank you so much. Aku rasa bukan cerita tu je tau. Trending. Ini pun trending lah. Ini pun boleh trending. Okay, apa benda lagi korang nak tanya? Cepat. Okay, kita nak tanya Ijaz lah. Macam mana kalau kita nak selidik latar belakang, kita tak tahu lah Ijaz memang seorang pilot ke tidak. Tapi semalam kalau kita tengok waktu landing tu, dia punya percakapan, dia punya tu fluent sangat. Memang pernah jadi pilot ke sebelum ni? Tak ada sebenarnya. Ini first time saya buat kereta Mr. Pilot. And saya memang ada kawan yang betul ada, betul pilot lah. Itu yang saya, even sebelum ni kalau ada any character yang saya first time bawa, saya sendiri akan macam, pergi tanya orang tu macam mana.
Jadi sebelum ni kan saya pernah bawa watak polis tu semua. So, saya sendiri memang ada inisiatif saya tersendiri. To get to know them. Untuk tahu sebenarnya the real character. Okay. Sebenarnya semasa sepanjang proses penggambaran ni, kawan-kawan saya yang perempuan semua dah menggeletas semua everyday tanya WhatsApp pasal Fatah. See, excited. See? Hey, this is my character. Yeah. My character. Okay, so basically, it's just Fakri dan cerita ni beruniform macam gini. Sebenarnya memang saya cakap tadi dari awal lagi orang akan kita gila-gilakan lah untuk penonton, especially the girls, budak-budak sekolah semua kan. So, are you ready for that? For the wave? Jangan cakap girl je, iPhone minat you sekarang. Bahaya. Ke? Apa ni? Kau pergi bunga kat aku? I bagi balik. Bahayalah kau ni. Alah, kamu tak boleh. Cepatlah. Apa dia? Oh, soalan you tadi. Dah bersedia ke? Sebenarnya dah lama dah bersedia. Tak adalah maksudnya. Okeylah, maksudnya baguslah. Maksudnya orang yang bagi feedback yang positif, tak kisahlah perempuan ke lelaki, maksudnya orang tu enjoy drama ni. Yeah. And they enjoy the character. Right. Yang dibawakan oleh Wardah dan juga Ejaz Fakri. Dan juga pelakon lain. Yes. Okay. So, diorang saya buat macam Fatah Guest. Okay, fine. So, I nak share lah dengan korang semua. Sepanjang balik pada Mekah, I sakit for a week. Okay. But I had to shoot, I got no option. So banyak scene-scene yang agak sengau, mata lebam sikit, sembab-sembab. And then tapi itulah cabaran sebagai pelakon, betul tak? So you sendiri. Yeah, saya betul-betul selut dekat Nilofa sebab dia balik je daripada Mekah, dia terus straight away pergi set terus shooting. Dengan tak cerita part menangis tu. Dengan banyak scene yang Wardah kena buat, kena menangis. Lepas tak. Tu. Tak apa, kita sembang dulu. Kita sembang dulu. Lepas tu macam. You ingat tak part yang. Yes, saya ingat yang tu. Apa benda yang paling susah tak, sekali sepanjang ni? Yang paling susah yang I. Waktu first time lah. First time shoot dengan you. I rasa you perlu ni. Bagi kita mula-mula dapat chemistry tu, I rasa paling susah. Tak ada tisu lah. Tisu mana? Kalau macam you, scene yang paling susah, you rasa scene mana? Scene yang paling susah, saya rasa macam yang golek-golek kat airport tu. Yang paling susah sekali. Probably the ending scene lah. Yang menangis tu semua, you rasa senang? Alhamdulillah, so far not a problem. Tapi kan, sepanjang Ejaz dengan Wardah kahwin, apa benda yang, all the romantic scenes yang susah untuk you carry? Nampaknya betul-betul diorang abaikan. Kita orang banyak berbincang lah untuk dapatkan chemistry antara Ejaz Fakri dan Wardah tu sebenarnya, kita orang banyak berbincang. And kita sangat selamba. Michael Ang pun. I think we are so selamba on set. That's why we get it so fast. What do you think? Orang selalu tak tanya ke apa? Tak, dia orang. Saya biarkan dia orang bersembang. Dan sebab soalan saya seterusnya, Ejaz, tolong bagikan kata-kata terakhir. Lepas tu balik. Okey. Cakap. Ramai peminat tunggu ni. Last word. Lepas tu balik. Jangan lama-lama sini. Kepada... Orang nak kerja, payah. Kepada semua penonton Suriati Mr. Pilot, teruskan menonton Suriati Mr. Pilot setiap hari Isnin hingga Khamis. Jam 10 malam. Di Suria. Betul. Saya ada saya sebagai Ejaz Fakri. Saya. And then Nina Jurin, Aliza Shahdan. We have Dennis, apa nama dia? Masran. And ramai lagi lah yang best-best. And semua cute-cute. Semasa Elvin. Ramai yang tinggalkan aku juga. So, Isnin Khamis for the next 4 weeks. Astro Ria Ria HD, Surati Mr. Pilot, okay? Yeah, bagi trending and rating, okay? Ah, yeah. Alright, terima kasih Mr. Pilot kita. Terima kasih Nilofa datang ke Beletop. Okay.